Hello bersama Drama Wang. Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail meminta kepemimpinan dan ahli parti di bawah Pakatan Harapan supaya berhenti membangkitkan isu peralihan kuasa. Timbalan Perdana Menteri berkata isu mengenai bakal Perdana Menteri bagi menggantikan Tun Dr. Mahathir Mohamad sudah diputuskan dalam perjanjian antara parti PH sebelum pilihan raya umum sebelum ini. Justeru ia tidak perlu dibangkitkan. Saya kira isu ini tidak timbul kerana sudah ada perjanjian. Dulu sebelum PRU, kita katakan Perdana Menteri susulan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Itulah yang dijanjikan. Isu ini tidak timbul tapi dibangkit-bangkitkan. Jadi isu. Patutnya kita ada isu lain. Isu nak memperbetulkan negara kita, kita nak perbaiki. Sudahlah. Isu itu sudah selesai. Kita sudah ada perjanjian, katanya yang juga pengerusi Majlis Penasihat PKR. Dr. Wan Azizah berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan yayasan MyStemi di sini hari ini. Isu peralihan kuasa Perdana Menteri sentiasa menjadi perhatian apabila kedua-dua penyokong Dr. Mahathir dan Anwar Ibrahim sering membalas kenyataan berhubung tempoh peralihan kuasa. Penyokong Dr. Mahathir menegaskan tiada tempoh khusus ditetapkan sebelum menyerahkan kuasanya kepada Anwar. Manakala penyokong Anwar pula bertegas bahawa peralihan kuasa harus berlaku dalam tempoh 2 tahun selepas PH membentuk kerajaan persekutuan selepas pilihan raya umum ke-14 pada 14 Mei tahun lalu. Sekian saja info terkini dari Drama One. Semoga bertemu lagi di video-video berikutnya.